Tengok tangan pak cik benda ni macam mana. Ha, tengok. Tengok level. Jari kiri tengok, yang penting jari kiri. Tengok macam mana cik tarik hole. Nampak. Mana ada nampak ikut angin tu. Aku rasa dah tak betul tu. Bukan susah nak jenang. Dia orang boleh jenang. Tapi nak kena kering. Kering tu tak apa. Ramai yang marah. Nanti kita tengok macam mana. Tak. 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 Tak.